ridiculous, Tim. I'm not going to answer. I know you're going to ask me that, Tim. I'm not going to answer what the Deputy Minister. Saya tak mahu jawab apa yang disebut oleh Timbalan Menteri dengan dan budak 13 tahun. Itu mereka kedua-dua ini saya rasa masih belum matang lagi lah. Bila mereka matang, mereka akan faham. Ini kerana mereka sangat ini Timbalan Menteri macam budak 13 tahun masih bentar lah. So biar bila mereka matang baru saya jawab. Kerana mereka kena faham Perlembagaan Persekutuan lebih. Itu saja. Mr. Lim, the 14-year-old boy is saying you would have no understanding of federal constitution. That's right, I don't want to argue with. No, for him to say, I understand, it's a 13-year-old kid. Okay, but for a deputy minister to agree with him at that level, that's why I say, I don't want to waste time with those who are masih mentah dan belum matang lah. So biar mereka bila mereka besar, saya rasa mereka akan faham. So saya tak mau ada polemik dengan budak-budak yang muda lagi lah, termasuk Timbalan Menteri tersebut. Okay, and as I said that, saya hanya berikan pandangan sebagai seorang ahli parlimen dan seorang rakyat bahawa kita mesti ikut UNAS Perlembagaan Persekutuan.